Sofía. Hello, hello. You're not nasi lemak with what? Oh, there's so many things. There's goreng, but sambal. Pok. Kami buat sambal. Pedas. Pok. Kami buat sambal untuk pedas dengan petis. Bro, ya baru. 30 tapau mana cukup kita ramai. Semua lapar. Anu, cuba kita kira-kira Sharon dengan pati dia lepas itu. Pocai nak kata lah ya. Eh, Pok tak kong lah. Kan kong belajar si biar lah. Terima kasih apa ya? Eh, Pok tak? Ah, ada dia yang masuk. Asta si Baba, ce mi mancă să mă. Hey, what if I like this better than your mom's? Me? Me? No, me. I know I'm late. I'm sorry. I promise after this I'll buy it to Rose. I just want to buy you this ayam masak merah that I know you love. Okay, terang. Yeah. Tak order lagi kan? Lagi. I rasa I nak nasi lemak campur semua.